Zai. Dan kebo. Mana Alif? Kat mana? Tunjuk mana Alif? Ha? Alif, Alif, Ba, Ba, Ta, Ta, Jim, Ha, Fo, Zal, Zal, Ro, Ro. Zal dulu. Ro, Ro, Zai, Yai, Sin. Sin mana? Ni, ni, ni. Shin, Shin, Shim, Shim. Shim. Sot. Dot. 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 To. To. Zo. Zo. Ain. Ain. Lin. Lin. Fa. Fa. Kof. Kof mana? Kof mana? Macam mana pun dia mesti akan patah balik ke kanan. Tak ada orang baca Al-Quran daripada kiri ke kanan. Kof. Kap. Ha. Ha. Lam alif. Mana lam alif? Mana satu lam alif? Ini ha. Ni lam alif. Lam alif. Hamzah. Hamzah. Ya. Ya. Lagi sekali. Alif. Patah balik alif. Alif kat mana? Alif. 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 Ba. Ba. Ta. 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 You janganlah ulang dua kali. Dia dah salah tunjuk. Sa. Baca balik. Alif. Alif balik. Alif. Ba. Slow, slow. Slow, slow. Slow, slow. Alif. Alif. Ba. Ta. Suara mana? Jim. Ha. Ho. Dal. Zai. Zai. Ro. Ro. Zai. Zai. Sin. Mana kof kat mana? Kof kat mana? Nak kena libas ni kalau banyak kali ni salah ni. Kap mana kap? Ha. Kap. Andai. Lam. Mhm. Nun. Nun. Wow. Ha. Ha. Lam alif. Lam alif. Hamzah. Hamzah. Ya. Ya. Wassalam. Pandai. Good job. Good job. Okay. Molek, wait. Nanti kita sambung solat isyak, okay? Molek, cuba baca yang ni. Pandai. Alif di atas A. Alif di bawah I. Alif di depan U, A, I, U. Mana tak payah tanya. Okay, ni cakap. Alif. Alif. Cakap alif. Alif. Di atas. Di atas A. A. Alif di bawah I. Alif di bawah I. Alif di depan U. Alif di batang U. Alif di batang U. Di depan U. Di. Di. Depan. Depan. U. U. A, I, U. A, I, U. Pandai. Ba. Ba. Ba di atas. Ba di atas. Ba. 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 Ba di bawah B. Tunjuk, tunjuk, tunjuk. Ba di atas Ba. Ba di atas Ba. Ba di bawah B. Ba di bawah B. Ba di depan Bu. B. Bu di depan Bu. Eh, cantik. Dia tak berdosa tau. Mana kita boleh ajar orang mengaji gelap. Eh, kau diam. Kau ngaji. Kau yang sibuk sini. Sepuk orang. Ba. Ma. Di depan. Di, di depan. Bu. Bu. Ba. Ba. Bi. Bu. Ba. Bi. Bi. Bu. Bu. Pandai. Ma.
A A I U A I U Babi bu Babi bu Panda. Boleh boleh baca ni Babi bu ni cuma ni sama sama kan sama je cuma sebelah Okey, dah molek sudah. Kakak jangan kacau deh. Kakak teruskan. Mama nak mama nak dengar you baca kat sini. Eh, Ushasha. Ushasha. Thank you. Say what? Tak salam lagi. Salam dulu, mama. Allahuakbar. Ha. Dah. Aduh, matilah aku. Baca doa. Cantik. Dia suruh baca bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kau cakap apa? Ha. Baca. Alif, ba, ta, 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 ha, ha, ta, ta, Jim. Dal. Zal. Zai. Dan kebo. Zai. Zai. Pandainya. Okey, lagi sekali cepat. Waktu mau nanggit sama Olek ke? Okey. Olek. Olek. Olek yang pandai. Bukan. Olek. Olek, Olek yang pandai. Mana anak mama yang pandai ngaji tu? Nak tengok muka dia sikit? Cik. Kenapa tak nak? Olek, tolong mama cat pun. Olek tolong mama angkat tapuai tu kejap, sayang. Tada! Sadakallahul azim, cepat. Tada lah. Eh, betul. Sadaqallahul azim. Cantik. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Okey dah, simpan. Eh. Laki aku tu tak bernafas. Apa nak kena bingung? Apa yang bingung? Tutup malu lah. Apa boleh bingung eh? Tak. Okey tak. Okey. Olek, mandi. Bagusnya awal hari ni. Apa dia? Dia memang tak larat dah tu. Betul sis. Sis betul ke tidur ni? Betul lah. Nak tidurkan mama ke nak pukul mama ni? Sakit tau. Lagi sekali baik-baik. Cakap pelan-pelan kat mama. Cepat. Lahan kat mama. Allahu Akbar. Alhamdulillah, saya okay, macam ni.